Jumaat kepada hampir keseluruhan dan Dewan Negeri dan juga pimpinan utama parti-parti Pakatan Harapan di Malaysia. Pertamanya, saya ingin menegaskan kembali sekali-sekali bahawa Pakatan Rakyat, Parti Tindakan Demokratik dan Pemimpin dan Parti Amanah Negara Amanah telah bersepakat untuk meneruskan mandat besar yang telah diterima pada pilihan raya ke-14 yang lepas dengan meneruskan sokongan penuh kepada pimpinan saya telah besar dan juga ahli-ahli Esko Kerajaan di Selangor, dan ini adalah sebagai menghormati mandat rakyat yang besar dan juga kepercayaan yang tinggi kepada Pakatan Harapan di Selangor pada pihak 14 yang lepas. Kerajaan Pakatan Harapan PH Selangor menyingkirkan Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu bekuat kuasa serta-merta selain membekukan peruntukan ahli Dewan Undangan Negeri ADUN daripada parti itu. Pengerusi PH Selangor, Datuk Seri Amiruddin Syahari berkata, keputusan itu dibuat selepas mengambil kira dinamik politik yang berlaku di peringkat persekutuan. Katanya pimpinan tinggi Pakatan Harapan memaklumkan kepada Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idrus Shah, bahawa pentadbiran Selangor tidak lagi dianggotai Bersatu dan secara automatik bukan lagi dalam gabungan Kerajaan Selangor. Bersatu Malaysia ataupun Bersatu dan secara automatik Bersatu bukan lagi dalam koalisi Kerajaan Selangor di bawah Pakatan Harapan. Justru atas sebab tersebut, semua pimpinan-pimpinan dan anggota Bersatu yang terlibat secara terus dengan Kerajaan Negeri bermula sebagai ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri, ahli Barisan Bertindak Penyokong Negeri ataupun Barisan Penyokong BDC dan juga pihak berkuasa tempat. Thank you.